Sebelum Anda menonton video klip ini, mohon subscribe channel Detik Harian. Mohon subscribe channel Detik Harian untuk mendapatkan video seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Pak Din, ni Pak Bakang dah. Pak Bakang Tanjung. Ni nak tanya hang dah. Aku ni reja lama dah, 50 tahun dah umur. Nak tanya ni pasal apa hampa tak bagi kami apa ambil duit akaun 1 KWSP. Kami reja siang malam kumpul duit buat masuk dalam KWSP. Bila kami susah lah ni, hampa tak bagi kami buat keluar. Tu yang saya nak tanya tu. Ya, Pak Bakar. Oh, lama tak jumpa Pak Bakar. Itulah kami duk fikir duit ni untuk apa tu, simpanan hari tua. Jadi kalau kita benarkan, nanti takut masa umur lebih 55 nanti dah tak ada duit untuk hidup apa lama lagi tu. Umur panjang jadi tak ada duit, macam mana nanti salahkan kami balik. Bukan keluar semua, Pak Din. Kami cadang macam tu lah, kata RM1,000 sebulan, RM1,000 6 bulan. Jadi semua sekali baru RM6,000. Ada lagi balance. Memanglah kami tahu kalau awak keluar semua memang habis. Jadi tua susah. Tu yang kami cadang tu RM1,000 sebulan. Jadi 6 bulan baru RM6,000. Ada lagi balance. Jadi janganlah anduk apa stop apa skat kami nak ambil duit kami sendiri, bukan duit hang. Okey Pak Bakar, nanti saya bincang dengan kawan-kawan saya dalam JPKK ni, tengok macam mana. Nanti saya beritahulah. Hang jangan main-main, Pak Din. Ni rakyat apa kami semua ni susah ni. Hang jangan duk main-main. Hang janji-janji tak tepati. Aku kawan lama hang. Hang jangan main-main. Oh. Terima kasih. Sekali lagi, kita mengharapkan kepada kerajaan Malaysia untuk menimbangkan rayuan dan permohonan rakyat Malaysia yang mempunyai caruman di dalam KWSP, supaya kerajaan membenarkan pencarum-pencarum KWSP ini mengeluarkan sebahagian daripada wang di dalam akaun 1. Dan saya mencadangkan sebagaimana yang telah saya nyatakan dahulu, bahawa pengeluaran dibenarkan RM1,000 sebulan selama 6 bulan. Jadi jumlah totalnya untuk fasa pertama ini iaitu RM6,000. Sudah tentu kebanyakan mereka masih mempunyai baki untuk hari tua setelah pengeluaran RM6,000 itu. Jadi sebenarnya tidak ada masalah untuk mereka. Jadi kita harap kerajaan mempertimbangkan permohonan ini. Kerajaan jangan menimbulkan persepsi negatif apabila tidak membenarkan mereka mengeluarkan caruman tersebut. Kita sebenarnya tidak mengetahui apakah alasan sebenar kerajaan tidak membenarkan pengeluaran ini, kerana kita tahu bahawa rakyat sekarang ini berada dalam keadaan yang amat tersepit disebabkan oleh impak pandemik COVID-19 ini. Pengeluaran sebahagian daripada wang daripada akaun 1 ini tidak bermakna semua wang itu dikeluarkan. Jadi sekali lagi kita ulangi, bantulah rakyat dengan membenarkan mereka yang punya caruman di KWSP untuk mengeluarkan wang daripada akaun 1. Terima kasih.